Eh bang, ni saya bawa potong. Dia pun nak, nak buat biji. Alah, nak lari mana Mirul? Lu buat sini je lah. Macam mana? Banyak penuh dalam pentit ni. Ni apa ni? Radio link. Oh, dia bagi screen protector. Bagus ni. Oh, dah. Okay, ada receiver. Sembilan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Lapan je. Nah, sembilan. Dan channel. Okay, ni bang. Ni abang punya remote. Nanti bila 14 ni abang nak tak spring ni eh. Apa ni? Kacang goreng ni. So apa? Ha, ni remote ni bang. Ambil 2S ni. Warning TX low power. Maksudnya boleh guna 3S lah. Low power. Ini kau ambil bateri yang tak ada power. Pasal anak aku suka main drone. Dia pakai bateri ni pun. Oh, hang main pakai skate bateri, pakai bateri sendiri. Alright. Nah, sama lah, ada kena guna 3S lah. Okay. Okay bang, berfungsi lah, jangan risau lah eh. Ha, berfungsi, semua low, low bateri. Haa, tu dia. Okay, okay lah tu. Ha. Low battery je. Ni boleh guna 3S ni. Tak baca memo dia. Okay. So nanti saya akan buka ni. Saya akan buka. Dan saya akan masuk spring dulu lah. Lepas tu saya akan post boleh kat abang. Okay, itu dia. Okay, bang.